Hai and Assalamualaikum semua. So hari ni saya nak buat air. So resepi ni saya dapat daripada TikTok. Nama air ni ialah air Kayangan. Okay, jom kita start. Okay, so bahannya ialah sirap yang telah dibancuh dengan gula, kemudian ais, susu dan juga kopi. Kopi ni pun saya dah bancuh dengan gula. Okay, so first kita masukkan sirap, kemudian masukkan ais, masukkan susu, okay, so last kita masukkan kopi. Okay, so dia akan jadi 3 layer macam ni. Kemudian kita kacau. Simple, senang je nak buat. Rasa dia pun sedap. Okay, korang boleh try. Selamat mencuba.